Flash. Oh, this one not bad also eh. Benda ke klemo kat tengah tu macam? Office tu. Office got tu lah. Mana ada bah? Ramai bah, stop. Hairi. Office, last office. Oh, okay. Go one office. Okay, come. Hairi cheater. I think one more. Ah, one more office. Buka hari. Oh diri nak win kan? Ada bawah, ada bawah, ada bawah. Milih apa paling mahal, milih yang cash beli tu babi. Oh yeah, yeah, yeah. Buka ni. Butterfly knife. Mat. Benda mahal ni, tak kelebar untuk tengah halam ni, ada mahal tak? Ada gas tak? Oh ya, pergi betul mati. Rasa, bos, top. Ya. Patah balik top. Patah balik top. Top, top, top. Patah balik. Patah balik kan kodam. Tak ada. Oh, ada, ada. Ha, ada. Oh, ada. Ada, ada. Eri, depan. Eri, dah mati. Thomas, Thomas, Thomas. Pusing. Mission accomplished. Ya, tak ada kot. One di office lah, outside. Toilet bawah sofa tu. Ah. Toilet sofa one. Mari sofa mah. Giplan siap kelima adalah A mah. Laptop satu. Apa? Dah keluar. Sofa apa? Mah, sofa mah. Oh, tak tahu, last, tahu, tahu. Last two spawn. Ah, guys. Nop, nop, nop. Tomorrow ni berdai. It's okay. So you pre ya. Yeah? I'll be video. Nice. Mau go. Mau top ah. You pre top ah, you pre top. Tak wah, tak wah. Okay. Nice. Rocket load. Fire in the hole. Okay, salah. Eh. Two office.
One long. Long. Office 3. Eh, office je. Mission accomplished. Smoke, smoke, smoke. Get top. Toilet ada kan? Got lot. Top dah shield. Told you. Sofa. Sofa juga ah, sofa. Top dia. Eh, Elong push dia. Best step boss. Eh, anak anjing. Dalam dekat A eh. Baik dalam. Allah, silap banyak kita. Rapat kanan. Rapat kanan satu ah. A bomb has been planted. Plan B. So ada satu kat atas lah ni. Help me. Oh, last boss. Top dia. Mission accomplished. Aku tengok sofa. Aku kat sofa. Kau tengok apa? Malah aku tahu. Tak ada timbul kan tanggung. Aku go office. Oh shit lah. Reset. Okay. Mati. One more top. Yeah, I was spawn. Dumb, best step. Best spawn kita dumb. I will spawn Mission failed. I will spawn. Semua duduk office. I will spawn. Last scene. Pokok tu shield. Sembih. Okey. Oh ada, tak sampai lah. Sembih. Oh tak. Mission accomplished. Ada yang kat sofa. Kat sofa one. B tu. Jalan. Aku naik atas sekejap. Aku naik atas. Kau tengok bawah dah mah. Dia tengok bawah ni. Aku tengok bawah, kau tengok atas. Sofa top. Ada dam kat top. Free dam.
Jangan bawa bawa orang. Allah. Apa yang inside? Ah, inside, inside. Mission failed. Bos punca. Miss. Sorry dam, aku miss dam. Apa dah? Aku jujur dam, betul aku miss. Maybe ya. Maybe apa? Dek, dek, inside big one. Inside big one. Coffee dah tu. Coffee dah. B top. Long tu, long. Coffee satu. Eh, oh, dah lewat coffee satu. Tak pergi A, pergi A. Ah, track A. Okay, kat top B satu. Top B satu. Oh, step A, step A apa? Aku drop aku plan eh. Haa. Ah. Set. A bomb has been planted. Bawas, bawas. Oh, aku A, A, A. A, A. Aku tak tengok eh, aku tak tengok. Hello. Yeah. Mission accomplished. Tak bagi wei. Poin siapa tu? Hey, ah, memang tak dapat. Sorry, sorry, sorry. Memang tak dapat. Tak penting pun, untuk aku. Ah, sebab memang tak dapat ni. Oh, ah. Bodoh. Rasa, rasa, rasa. LB, LB, LB. Pergilah, Ma. Kau dah pasang Claymore, dia pasang tempat lain. Bodoh, sial, Ma. Dia cari betul kan Claymore dia, eh. Bodoh, sial. Aku dah cakap, aku dah cakap, Ma. Pusing dia, bos. Cari betul yang Claymore dia, babi. Kan dia depan tempat lain dah. Adil, Adil. Allah. Adil sampai. Adil satu. LB satu eh. LB satu. Tak, tak, tak. Mana? LB. LB tak ada tag dah. Ada B lah kan? Last tag. Boleh tu, drop dekat ni. Bawa dalam air shotgun tau. Eh, top, top. Top kita. Ma, bagi, bagi, ma. Ma, top kita, ma. B lah. Puh, puh, puh. Aku tak boleh drop lah, aku dah low gila ni. Haa, kau drop mah. Bang ke? Oh, lama betul lah. Make it plus kan? Victorious.